Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Studio NS Production dalam rancangan Sembang Santai 2.0. Ini adalah episod pertama kita akan membongkar misteri sejarah, teori konspirasi dan hipotesis yang tak ada dalam buku teks sejarah. Hari ini kita akan sembang satu nama yang cukup besar dalam sejarah Melayu, Hang Tuah. Tetapi persoalannya, adakah Hang Tuah benar-benar uh, wujud? atau adakah beliau sekadar satu mitos yang direka untuk menyatukan bangsa ada yang kata hang tuah seorang pahlawan dengan sumpah keramat takkan Melayu hilang di dunia tak ada makamnya tak ada bukti fizikal tak ada catatan rasmi selain hikayat dan cerita lisan betul ke jadi kita sembang lebih dalam lagi anda sudah bersedia mari kita mulakan sekarang Untuk membincangkan topik ini, dengan lebih mendalam, saya tidak kesorangan. Hari ini saya bersama sahabat saya, Saudara Yus, peminat sejarah, suka ambil tahu uh, tentang pelbagai aspek sejarah, uh, terutama sejarah Melayu, termasuk tokoh-tokoh seperti Hang Tuah. Yeah. Selamat datang ke Sembang Santai, Saudara Yus. Terima kasih kerana sudi bersama saya pada hari ini. Terima ha, kasih juga kerana sudi kidnap saya pagi-pagi ini. <laughs> <Kena> kidnap, eh. <laughs> Ok, insyaAllah, jadi kita uh, jangan ke mana-mana kerana perbincangan kita ni akan membawa anda uh, ke sudut sejarah yang jarang dibicarakan. Jadi, uh, kita nak tahulah, adakah Hang Tuah ni uh, betul-betul wujud ke atau mitos ke, hmm. macam mana? Ok, uh, kita tahu mengenai cerita-cerita Hang Tuah pada penulisan-penulisan uh, lama yang kemudiannya dipermodenkan dan kemudian ada ditayangkan dengan apa dibuat pada apa filem drama-drama dan juga pementasan tetapi um, uh, ramai juga yang mengatakan bahawa sebenarnya hantu ni tak wujud tapi pada pendapat saya kalau kita uh, kaji lagi mendalam kan lepas tu kita perhatikan pada contoh-contoh luar kita ambil koton lah kononnya lah uh, uh, Raja Arthur hmm. Raja England dulu tu yang katakan uh, dia cuma sekadar apa mitos raya England uh, Robin Hood sendiri pun raya England tapi apabila dikaji cara genealogy genealogy ni adalah uh, kajian salah silah uh, salah silah keluarga makanya uh, mereka ni ada ada salah silah uh, salah silah keluarga malah ada uh, apa orang kata uh, keturunan selepas itu uh, hmm. kalau okey saya ambil contoh macam King Arthur Uh, dia adalah daripada salah satu raja Pendragon. Uh, Pendragon. Lepas tu ah uh, uh, dalam peperangan ah uh, berkahwin bagaimanapun King Arthur ni terpisah dan akhirnya dengan apa mitos uh, pedang di batu tu uh, dia apa dia jadi raja. Uh, begitu gitu juga uh, tuah. Okey, salah satu daripada bacaan saya yang saya dah lupa apa dari mana saya dapat kan. Kadang-kadang Uh, Hang Tuah ni tidak dikenali sebagai nama Hang Tuah tapi Tun Tuah. Oh Tun Tuah. Tun Tuah. Tuah. Uh, dan ada juga yang mengatakan sebenarnya uh, nama Tun dan Hang ni pada mulanya asalnya tak ada. Hmm. Uh, nama nama yang diberi adalah Tuah saja. Tuah. Ha, Tuah bin Mahmud. Ah uh, dia ada hmm. bapa, Tuah Mahmud. Kita semua kita selama ni fokus pada Hang Tuah hmm. tapi tidak pada ibu bapa dia. Ah hmm. uh, okay. saya ambil contoh eh catatan ha, okay. saya eh. Okey. Okay. Okay. Catatan saya ni eh. Regen, ni adalah uh, kajian secara genealogi mm -hmm. berdasarkan pada sejarah apa daripada buku-buku sejarah mm -hmm. termasuk daripada silatin apa silatu silatin kan mm -hmm. okey hang tuah mempunyai bapa bernama Mahmud mm -hmm. ataupun hang Mahmud mm -hmm. dan mempunyai ibu bernama Dang Merdu Dang Merdu okey mm -hmm. okey kalau kita ambil hang tuah kemudian ambil sahabat-sahabat dia sahabat dia seperti hang Jebat mm -hmm. bin hang Dolah mm -hmm. uh, Hang Al-Dolah dan uh, ibunya hang bawa bukan oh. tu saja ada hang kasturi hang leki hang leki semua dia ada apa sekurang-kurangnya nama ibu bapa mm -hmm. dan mereka juga ada rakan lain mm. selain daripada lima saudara tu mm -hmm. tun mat anak bendahara tun perak mm -hmm. yang dikatakan sebenarnya yang menulis aa, rekod aa, apa perjalanan hidup dia orang tu mm -hmm. adalah tun mat tun sebab mat. tun mat ni sebagai seorang anak bendahara dia ni ada kelebihan dalam pelajaran menulis. Hmm. Ah dia ni seorang penulis. Dia menulis, ke, maksudnya dia terima pelajaran lah, terima hmm. pendidikan untuk menulis. Kalau hang tuah tu mungkin daripada segi apa orang kata aa, pelajaran lisan. Maksudnya dia hmm. belajar bahasa apa? Cakap Cina secara hmm. lisan dia, dia, tidak menulis. Hmm. Ah sebab tu kita tahu bahawa kebanyakan orang-orang pada zaman tu pendidikan ni terhad. Mm -hmm. ha, kalau setakat baca Quran ke mm -hmm. gitu kan ha, Mungkin di surau-surau Tapi untuk pendidikan formal menulis ni mm -hmm. ha, Hanya kebanyakan mm -hmm. Ha, Mereka ada sahabat bernama Tun Mat Anak uh, bendahara perak Dan Hang Kamar mm -hmm. Hang Kamar ni ke, dikatakan tua sedikit daripada mereka ni mm -hmm. Dan dia seorang yang kemudian ni jadi peniaga mm -hmm. Dan dia orang adalah orang Datuk Temenggong mm -hmm. ha, Dia uh, boleh dikatakan ni Hang Kamar ni dia macam Haa uh, Hmm. apa pembawa maklumat hmm. dia sebagai peniaga dia telah merantau sana sini kan hmm. jadi apa saja maklumat yang ada kaitan dengan uh, apa macam sebagai contoh peristiwa di Pahang dulu kan Pahang hmm. hang apa hangkamannya bawa kepada Temerong Temerong kemudiannya uh, ceritakan pada sultan sultan kemudiannya bertindak pada Pahang masa tu Indapura atas saya kan hmm. belum Pahang lagi hmm. okey uh, jadi buat uh, Uh, anak bendahara hmm? uh, yang menulis uh, hikayat tu ke apa uh, antara yang antara menulis hikayat tu uh, Tun oh. Mat uh, sebab Tun Mat uh, kata pun dikatakan lebih tua sedikit. mungkin hmm. dalam uh, masa Tun apa Hang Tuah diperkenalkan kepada bendahara dijadikan ala biduanda tu dia dianggarkan adalah umur 10 tahun hmm. jadi Tun Mat ni dikatakan uh, Cuba 2 tahun, 12 tahun gitulah. Jadi bermaksud lepas 100 tahun uh, kejatuhan Kesultanan Melaka hmm. tu, uh, masuknya uh, penulisan tu dikompil dan ditulis kembali ke. Ah, uh, uh, penulisan seperti itu kebanyakannya disimpan uh, sebagai apa? Uh, Okey, Tun Mat, selepas uh, apa beliau asal, dia tak jadi bendahara. Banyakkan bendahara-bendahara uh, dulu ni ada yang uh, jawatan turun-turun, mm -hmm. kan? Ada yang tidak tapi Tuan Mat tidak. So, namanya sebenarnya telah telah hilang lah. Uh, telah hilang dan ada yang mengatakan dia telah uh, ada nama lain. Jadi mm -hmm. uh, nama lain tu uh, sebenarnya dia ni macam penulis di istana. Mm -hmm. uh, macam uh, orang kata kalau kita apa? apabila sultan melaka nak hantar utusan kan jadi penulis hmm. itu kan tham sembilan tun mat warkah yang apa yang nak uh, ditulis untuk ke apa Cina tu pun adalah daripada tulisan tun mat. Hmm. Uh, jadi uh, tun mat mungkin orang yang menyimpan segala apa cerita-cerita macam pembabitan hang tua, hmm. pembabitan apa semua sekali tu kan termasuk apa yang hubungan dengan Cina ni sekali kan. Ah uh, dia tulis tapi bagaimana kita tahu apabila dia serang portugis hmm. kebanyakan penulisan tu hilang. Ha, ha, Penulisan itu hilang Dan dikumpul uh, Secara apa Ingatan hmm. uh, Ingatan orang-orang Ada situ tu uh, Mungkin ada yang ditulis Tapi tak selengkapnya uh, Sebenarnya hmm. itu tu Nama-nama hmm. Okey eh Saya ambil contoh eh Nama-nama ni pun Sebenarnya ada main peranan juga hmm. uh, Menyebabkan seseorang tu uh, Hilang daripada Apa Kurang dikenali hmm. Seperti uh, Seperti yang saya kata tadi Nama-nama uh, ni Haa uh, seperti mana kita tu uh, mungkin hantuah tidak dinamakan sebab hantuah ketika dilahirkan hmm. mungkin tuah saja hmm. atau mungkin nama yang bermaksud seperti nama tuah tua. Hmm. Ah, tuah hmm. bagaimana untuk penulis hmm. penulis a uh, mereka ringkaskan ringkaskan ni okey jadi bermaksud hantuah ni kita yakinlah memang wujud memang hmm. ada memang wujud dan nah, ada Bukanlah cerita mitos atau dongeng atau apa kan okey okay. sebab apa kalau kita nak kata mitos so, orang so kalau, kalau nak cerita dia sebab apa sampai sekarang orang masih ketika ketikaikan. ketika okay. ha. so, kalau kita kata mitos saya ambil badang badang dulu pun kata mitos hmm. tapi sekarang dah terbukti badang tu wujud hmm. tapi genealoginya tak ada sebab eh, kita tak tahu siapa nama mak bapak dia hmm. siapa nama tu kan tapi uh, kita tahu ada kita hmm. dah tahu kita dah apa ada pengkaji dah jumpa kuburnya apa semua kan tapi mengenai hmm. hantuah ni dia hmm. dah siap daripada nama mak bapak kawan-kawan uh, keturunan lepas tu pun ada Hmm. Ah ha, jadi untuk orang cipta satu mitos dengan siap ada genealogy ni itu semua kan. Memang memang kata macam hmm. sukarlah kan kita hmm. kan. Ah ha, sebab hmm. apa eh? Okey kalau kita kita tengok eh hmm. Antuah. Orang fokus pada Antuah tapi bini dia siapa? Hmm. Ha saya yang dapat bacaan pada saya adalah hmm. dia ada tiga orang isteri. Hmm. Ha tun Sendari, tun putri alias saratnah hmm. Dan kemudian ada seorang lagi isteri yang menjadi ibu kepada Sultan Langkat. Oh. Yang dikenali sebagai Tok Pasai. Hmm. Ah, Tok really? Pasai. Tok jadi Pasai. dia ada tiga nasi. Yang, yang ibu pada Sultan Langkat ni saya dah lupa nama-nama dia. Hmm. Cuma yang saya tahu, ah, Tul Sendari, Putri Puteri Rakanah, dan yang nama yang jadi ibu pada Sultan Langkat ni lah kan, hmm. ah, yang, yang apa, Sultan Langkat ni dikenali sebagai Tok Pasai. Hmm. Dan ada anak pula. Hmm. Anak dia ni ah, bernama ah, Tengku Surya Manin. Surya hmm. Manin. Yang... Uh, menjadi isteri kepada Syarif Abu Bakar Shah di Pertuan Kedah. Hmm. Ah, uh, jadi kalau kita kata Tomitos, genologinya panjang. Hmm. Panjang. Itu belum kira anak-anak yang lain hmm. macam Tun Sirah ni dia kahwin dengan hmm. uh, uh, apa? kerabat daripada Serbon Fatahilah. Ah hmm. uh, Fatahilah. Hmm. Uh, yang kemudiannya lebih dia dikenali sebagai Sunan Gunung Jati. Hmm. Wali Songo tu. Ah. Hmm. Uh, jadi, jadi banyak-banyaklah ada punya tu eh. Keturunan dia banyak keturunannya. Ah ha, jadi haa. memang ada keturunan dia banyak. Jadi, jadi kat situ kita dah nampak bahawa Hang Tuah ni wujudlah. Wujud. Ah ha, bukan direka-reka kan. Paling haa. paling yang yang paling popular sekali adalah menantu dia. Latswan Tun Nadim. Oh. Ah yang berkahwin dengan Tun Mas Dewi yang kemudiannya mempunyai anak bernama Panglima Nayan. Hmm. yang juga sekarang ni pun apa pun jadi lah agenda punya menjadi legenda punya Melayan hmm. dan uh, Tun Hamzah yang hmm. daripada Tun Hamzah ni pula ah uh, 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 keturunannya melahirkan uh, Tun Mat Ali Datuk Seri Bertam. Ha. Oh. Ah. Okay, okay, okay. Baik baik. Jadi um untuk uh, pengetahuan semulalah eh, kalau ada orang mengatakan ah uh, Hang Tuah tu tak wujud ataupun tak ada makam kan. Eh, hmm. Ha, sebenarnya uh, kita tim uh, a misteri-misteri kita dah temui sebenarnya eh, dah temui makam hantuah yang sebenarnya berada di Jasin Melaka. Boleh tengok video uh, kami dekat studio and exploration ni uh, untuk tengok uh, perjalanan kami pergi ke makam tersebut dekat Jasin Melaka Kampung Cincin. Dia de dekat belakang Taman Cincin tak silap. Ha dekat kampung cincinlah ha, dekat Jasin Melaka. Jadi kita dah merungkai itu dan alhamdulillah uh, setakat yang kita tahu ramailah yang yang apa ni um, pergi menziarah lepas kita buat eksplorasi dan kita dah menziarah dan ramai mengatakan dapat rasalah dan dapat rasa uh, kebenaran apa yang kita ceritakan tu. Uh, boleh tengok dekat dekat channel kita kita dah ada merungkai dan kita pun ada kongsi cerita berkaitan dengan uh, Uh, kajian eh? uh, Kalau tak silap saya di Kajian Profesor UKM Kalau tak silap saya lah And, uh, Berkaitan dengan apa? Hang Tuah pernah pergi ke Jepun Pernah pergi hmm. ke India Pernah pergi ke China Ada catatan-catatan yang berkaitan okay. uh, Kita pun ada kongsikan jugalah Sebenarnya okay, eh? Yang benda ni saya nak sebut sikit pasal Yang catatan yang China, Jepun tu kan hmm. okay. Ada yang katakan bahawa nama dia mungkin tak disebut hmm. Kan? Kita okay. sebenarnya benda ni Uh, ketika di China lah eh, hmm. uh, rasminya uh, rasminya hubungan China dengan Melaka dulu ni bermula ketika era uh, Maharaja Yongli hmm. uh, dalam pemerintahan dia tahu itu pemerintahan yang ke-22 dan hmm. uh, dan uh, dari, dari rekod China yang namanya Ming Shilu hmm. Ming Shilu tu maksudnya, maksudnya macam rekod dia lah hmm. kan okay. Biasanya nama-nama yang datang satu yang direkod penuh hmm. adalah nama Sultan, ah uh, uh, dan uh, apa, apa Masuri, dan kalau ada datuk bendahara mm. masa tu hang tuah cuma lak semana nama dia tak ada mm. cuma dia letak lak semana nama lak telaran mm. semana tu ada dengan sebutan laksimana mm. uh, laksimana okey ah uh, melaka masa tu disebut sebagai Malanjah oh amalanjah para para meswara palimi ah oh. uh, <laughs> dari dari sebutan sebutan tu kadang-kadang nama-nama uh, tu macam nama hantu apa mungkin ada tapi nak diterjemahkan hmm. dalam sebutan mereka tu mungkin tak ada dalam payah-payah uh, ah. nama tu apa Megat Iskandar Shah disebut hmm. sebagai Maswan Sayyudul Shah <laughs> ah okey gelaran nama sultan yang pertama ditulis dengan gelaran sultan adalah Sultan Muzaffar Shah masa tu ketika hmm. dalam hubungan Cina Melaka kan hmm. itu pada uh, ketika pemerintahan Ahmad Raja Yongdi hmm. pemerintahan tahun ke-6 dia sebut hmm. sebagai Sultanku Mafi Ku mafif, ku, ku Da funasha. tengok saya kita nak sebut pun susah ha, kan? ha nak sebut jadi nama sultan tu dia nak tulis dia apa orang Cina tu hmm. nak terjemahkan tersusah dia pun susah hmm. apatah lagi nama-nama hang tuah hmm. kejabat keleki kan jadi dia semua tulis gelaran je. nak si mana hmm. dan, dan kebetulan masa tu, dalam semua uh, hubungan tu, hmm. kan, disebut Laksmana tu telah berkhidmat dengan empat sultan. Jadi hmm. dalam empat sultan yang apa, Laksmana yang ada, hmm. cuma hang tu aja telah berkhidmat dengan empat sultan. Hmm. Ah. Okay, okay. Baik, baik. Jadi, uh, kita dah uh, merungkai eh, berkaitan sebab ada hang tuah ni mitos ataupun uh, wujud uh, apa tokoh hang tuah ni. Jadi kita kat sini membincangkan memang hang tuah tu sebenarnya memang wujud. Ha, jadi tak perlulah nak dipertikaikan lagi lah. Kan? Eh? Ha, memang beberapa kajian profesor pun mengatakan begitu memang wujud sebenarnya. Ha, dia bukan bukannya yang bukannya mitos lah. Eh? Jadi serius nampaknya kita pembicaraan kita hari ini sangat menarik dan uh, membuka banyak sudut uh, pandangan. Kita telah melihat bagaimana Hang Tuah digambarkan dalam hikayat Hang Tuah sebagai seorang wira yang berani setia dan mempunyai keupayaan luar biasa. Jadi uh, poinnya hang tuah ni sebagai simbol kebanggaan bagi orang Melayu. Uh, dulu tak ada bukti kan eh? kata-kata tak ada bukti tapi sekarang kita dah jumpalah kan eh? uh, start dalam pertengahan tahun 2000 memang dah ada bukti-bukti dan kita pun dah jumpa bukti uh, makamnya kat mana Alhamdulillah. Kemudian hang tuah bukan mitos. Uh, jadi uh, pandangan bahawa Hang Tuah tu tak uju tu memang tak benar lah. Eh? Kalau siapa yang tuduh Hang Tuah tu mitos ke apa, saya anggap itu pandangan yang dangkal lah eh? ataupun cetek pemikiran ni. Okey, saya tambahan saya eh. Setiap tahun dulu sebelum aa, berlaku COVID, hmm. sekurang-kurangnya di Pulau Riau lah. Hmm. Aa, selalu terdapat kumpulan tahunan hmm. waris-waris Hang Tuah. Hmm. Ah ha, yang di apa yang daripada Kelantan daripada Riau sendiri Bintan Terengganu hmm. kan semua berkumpul di situ. Jadi katakan itu kata kalau katakan apa hantuah ni mitos tu keturunan dia ada. Hmm. Ha, ramai ramai. Ramai. Ya? ramai. Hmm. Dan kenapa ramai? Hantuah kami tiga. <laughs> <laughs> Okey, jadi itu dia pandangan saudara Yus. Eh, kita dah berada di penghujung rancangan. Jadi apa pendapat anda adakah hantuah ni Wira Melayu yang benar-benar wujud atau sekadar mitos yang direka untuk menyatukan bangsa? Kita ingin dengar pandangan anda, tinggalkan komen di bawah dan kongsikan teori atau pendapat anda. Jika anda ada cadangan topik lain yang anda mahu kami bincangkan di episod akan datang, sila kongsi di ruangan komen. Jangan lupa like, share dan subscribe, tekan loceng uh, notifikasi supaya anda tidak terlepas episod menarik. Kami yang seterusnya tekan butang join juga, eh, untuk menonton video-video sejarah yang lebih kontroversi dari biasa dan bantu channel ini supaya lebih berkembang. Satu lagi, jangan lupa website rasmi kita, eh, website, yang, website yang baru kita buat uh, bernama jejakmisteri.com. Uh, jangan lupa eh, untuk baca artikel-artikel yang kita kongsikan dalam website itu. Jadi episod seterusnya kita akan membincangkan tentang satu lagi misteri sejarah asal-usul Raja-Raja Melayu. Benarkah keturunan Alexander the Great? Nantikan. Terima kasih kerana menonton Sembang Santai 2.0. Jumpa lagi di episod akan datang di mana kita akan terus membongkar sejarah yang tersembunyi. Assalamualaikum, salam misteri dan pengetahuan.